Thank you, Mai, kerana memberi peluang ini kepada saya untuk belajar di TOC. Thank you, Mai. Thank you, Mai, kerana bagi saya belajar kat TOC. Saya akan belajar bersungguh-sungguh. Terima kasih, Mai. Terima kasih, Mai, kerana membantu saya sehingga ke tahap ini. Dan saya nak ucap lagi sekali, terima kasih, Mai, kerana bantu saya dan saya sangat seronok belajar di sini. Terima kasih, Mai, kerana bagi peluang untuk belajar di sini dan saya sangat bersyukur dan gembira. Saya berterima kasih kepada Mai kerana tawarkan beasiswa kepada saya. Saya sangat-sangat berterima kasih kepada Mai. Terima kasih, Mai, telah memberikan peluang untuk saya belajar dan saya akan belajar sungguh-sungguh. Terima kasih, Mai.